Tidak sangka Malaysia akan jadi harapan terakhir. Adakah anda tahu bahawa di sebalik tabir dunia sedang berlaku satu penghijrahan besar-besaran yang bakal mengubah sejarah. Kaum Yahudi yang terkenal menguasai ekonomi global dan mempunyai rancangan beribu tahun untuk memilih tempat paling selamat dan makmur untuk bersemayam kini meninggalkan kediaman mewah mereka di New York dan London. Mereka mengemas harta benda dan berhijrah secara beramai-ramai ke Malaysia. Eropah sudah tamat. Itulah jeritan terdesak mereka dan sebab mengejutkan mengapa mereka memilih Malaysia sebagai destinasi baharu. Ia terletak pada keajaiban yang kita sebagai rakyat Malaysia anggap remeh sehingga tidak menyedarinya. Saya datang ke sini sebagai wartawan penyiasat Eropah untuk membongkar misteri fenomena yang tidak menyenangkan ini. Dan hasil daripada liputan saya, saya menemui kebenaran luar biasa tentang masyarakat Malaysia yang tidak akan pernah dilaporkan oleh media barat. Mengapa golongan yang dianggap paling bijak di dunia ini berpusu-pusu ke Malaysia? Saya akan mendedahkan keseluruhan kisah ini tanpa berselindung. Penghijrahan besar-besaran ke Malaysia bermula penghijrahan besar-besaran yang melibatkan individu-individu teras dalam komuniti Yahudi telah bermula. Hakikat bahawa penempatan baharu mereka ialah Malaysia telah mengejutkan dunia kewangan barat. Terutamanya negara-negara Eropah yang sebelum ini berbangga dengan kebajikan dan keselamatan yang terbaik, kini berada dalam kekeliruan yang melampau. Mengapa mereka meninggalkan tempat selamat ini dan menuju ke sebuah negara kepulauan di Asia Tenggara, itulah jeritan ramai penganalisis kewangan. Namun, mereka gagal meramalkan nilai masa depan yang ditawarkan oleh Malaysia. Sekarang, saya akan menceritakan kisah yang mengejutkan ini. Saya seorang wartawan penyiasat khusus yang bekerja untuk majalah terkemuka Eropah. Latar belakang saya sebagai seorang Yahudi memberikan saya sudut pandang istimewa untuk menganalisis pergerakan saudara mara saya di seluruh dunia. Berbekalkan kebijaksanaan dan kekayaan yang diwarisi turun-temurun, kami kaum Yahudi sentiasa memilih tempat yang paling selamat dan paling berpeluang untuk hidup. Oleh sebab itu, pusat kehidupan kami sentiasa berada di tengah-tengah tamadun Barat New York, London, Tel Aviv. Kami yakin bahawa kamilah kumpulan yang mempunyai pilihan paling bijak. Kami percaya bahawa sistem masyarakat Eropah yang kukuh adalah hasil daripada pilihan itu. Oleh itu, Apabila saya pertama kali mendengar berita yang suka dipercayai bahawa sejumlah besar hartawan dan golongan bangsawan diam-diam berhijrah ke Malaysia melalui rangkaian tidak rasmi komuniti Yahudi di seluruh Eropah saya amat meragui. Saya fikir ia hanyalah kesilapan pelaburan sementara atau langkah melulu. Tetapi haba angin itu melangkaui sekadar beberapa keluarga yang berpindah. Ia telah berkembang menjadi rancangan konkrit di mana seluruh kelompok intelektual di beberapa wilayah sedang membuat persiapan untuk berpindah ke Malaysia. Beberapa hari lalu, pengarah Yayasan Pendidikan London yang menghubungi saya secara terus berkata, seolah-olah dalam jeritan terdesak, kami tidak boleh lagi menyerahkan anak-anak kami kepada sistem pendidikan Eropah. Malah rakan-rakan profesor yang berhijrah ke Amerika beberapa dekad lalu kini melepaskan jawatan mereka di Harvard dan Stanford dan menuju ke universiti-universiti di Malaysia. Beliau berkata, kualiti pendidikan dan modal insan di Malaysia yang mereka ceritakan telah mengatasi semua yang kami alami di Eropah. Keyakinan mendalam yang terkandung dalam suara pengarah yayasan itu mula menggoncang tanggapan saya. Bukti yang jelas terpampang di hadapan mata saya ialah daya pertimbangan dan keupayaan ramalan masa depan kaum Yahudi yang telah menggerakkan ekonomi dan bidang akademik dunia selama beribu-ribu tahun kini sedang memilih Malaysia. Saya mesti membuktikan kata-kata mereka. Sebagai penyiasat, saya membuat keputusan untuk pergi ke Malaysia demi membongkar latar belakang sebenar penghijrahan besar-besaran ini. Prasangka saya terungkai di Kuala Lumpur. Sejak saat saya tiba di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan melangkah ke tengah-tengah ibu kota Kuala Lumpur, imej Malaysia yang saya bayangkan di Eropah mula runtuh seperti ilusi. Matlamat liputan pertama saya ialah mencari kelemahan struktur dalam masyarakat Malaysia. Di bandar-bandar Eropah tempat saya tinggal, jalan-jalan menjadi suram selepas pukul 10 malam dan saya sentiasa perlu berwaspada. Keganasan dan jenayah yang tidak dapat diramalkan telah menjadi berita harian untuk sekian lama. Saya mempunyai prasangka yang mendalam bahawa tahap keselamatan di Malaysia tidak jauh berbeza daripada Eropah atau kesedaran sivik rakyatnya adalah kurang matang berbanding tahap pembangunan ekonominya. Namun, pada hari pertama ketibaan semasa membuat liputan lewat malam di kawasan Jalan Bukit Bintang yang paling sibuk, saya amat terkejut Terdapat ramai orang yang berkeliaran di jalan-jalan hingga ke waktu malam tetapi tiada sebarang tanda-tanda pergaduhan yang agresif, perbalahan yang mengugut atau jenayah terang-terangan yang saya biasa saksikan di Eropah. Rakyat bergerak dengan tertib, senyap dan tenang. Malah, pengguna kereta api dan bas bertindak berdasarkan budi bahasa yang mendalam sesama mereka. Apa yang lebih mengejutkan ialah pemandangan yang saya saksikan dalam perjalanan ke tempat temu janji dengan salah seorang imigran Yahudi di sebuah warung mamak yang penuh sesak. Seseorang meninggalkan komputer riba yang mahal dan beg berjenama di atas bangku dan pergi. Di Eropah, barang-barang itu pasti akan hilang dalam masa sesaat, tetapi di sini, ia kekal di tempat yang sama walaupun selepas beberapa puluh minit berlalu. Saya terkejut dan terus memerhatikan situasi itu sambil merakam dengan kamera. Akhirnya, lelaki yang disangkakan pemilik itu kembali dan mengambil barangannya seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Adakah ini mungkin tanpa sistem pengawasan yang ketat? Saya berbisik di dalam hati. Isu keselamatan inilah yang saya tanyakan terlebih dahulu kepada para imigran. Mereka semua menjawab seolah-olah menghirup udara yang bersih adalah perkara biasa. Di Eropah, menghantar anak ke sekolah setiap hari adalah satu kebimbangan. Tetapi di Malaysia, anak-anak kecil pun boleh berulang-alik ke sekolah dengan selamat secara bersendirian tanpa sebarang masalah. Di negara ini, niat baik rakyatlah yang menjadi jaringan keselamatan terkuat. Suara mereka mengandungi kedamaian harian yang tidak dapat saya peroleh walaupun dengan wang dan usaha yang banyak di Eropah. Masalah asas yang tidak dapat diselesaikan oleh masyarakat barat walaupun dengan peruntukan belanjawan yang besar dan sistem pengawasan terkini untuk membendung jenayah diselesaikan dengan sempurna oleh masyarakat Malaysia menerusi nilai tidak ketara seperti etika individu dan saling hormat menghormati. Hakikat ini telah mengubah sepenuhnya pandangan konvensional saya. Kualiti pendidikan melebihi jangkaan. Matlamat saya seterusnya ialah mengesahkan persekitaran pendidikan yang merupakan keutamaan utama kaum Yahudi. Kami telah lama berbangga bahawa kamilah kumpulan yang mempunyai otak paling cemerlang di dunia. Oleh itu, anak-anak kami sentiasa menerima pendidikan khas di sekolah swasta terkemuka yang terbaik. Saya telah membuat kesimpulan bahawa sistem pendidikan awam di Malaysia tidak akan memenuhi piawaian ketat kami dan menjangkakan bahawa inilah akan menjadi penyesalan terbesar para imigran. Namun, pada hari saya melawat sebuah sekolah berasrama penuh SBP yang mengkhususkan diri dalam sains dan teknologi di Malaysia, keangkuhan intelektual yang saya miliki hancur berkecai. Pelajar Malaysia yang saya temui di sana jauh lebih serius dan proaktif daripada yang saya bayangkan dan menunjukkan perbincangan mendalam serta daya analisis yang melangkaui sekadar hafalan pengetahuan. Mata mereka bersinar dengan rasa ingin tahu yang kuat tentang masa depan. Saya sering melihat pelajar di sekolah-sekolah terkemuka Eropah leka dengan telefon bimbit atau menunjukkan sikap sambil lewa dalam kelas. Tetapi bilik darjah di Malaysia bagaikan makmal di mana tenaga intelektual yang besar dipadatkan interaksi antara guru dan pelajar serta sesama pelajar berlaku dalam suasana hormat dan kerjasama yang sangat tinggi terutamanya keupayaan kerjasama dan penyelesaian masalah kreatif yang ditunjukkan oleh pelajar dalam kelas pengaturcaraan membuatkan saya benar-benar terpegun dalam menghadapi masalah yang kompleks mereka bukan sahaja mencari jawapan yang betul tetapi juga meneroka prinsip asas menggabungkan pelbagai idea dan mencari penyelesaian optimum dalam masa yang singkat itu benar-benar letusan kecerdasan kolektif ibu bapa imigran yahudi sebulat suara menyatakan kepuasan mereka kami menghabiskan ratusan juta untuk pendidikan swasta terbaik di amerika tetapi tumpuan berterusan dan rasa ingin tahu intelektual to learn anak-anak kami yang diperoleh dalam pendidikan awam Malaysia lebih bernilai daripada itu. Secara jujur, kami terpaksa mengakui bahawa anak-anak kami belajar jauh lebih banyak dengan belajar bersama anak-anak Malaysia kecerdasan kuat pelajar Malaysia dan etika mendalam mereka untuk menyumbang kepada komuniti adalah keupayaan manusia yang mesti dimiliki oleh masyarakat masa depan yang tidak kami temui di Eropah. Kenyataan ini merupakan kejutan budaya yang boleh dianggap sebagai runtuhan hipotesis saya bahawa kaum Yahudi memiliki modal insan tertinggi di dunia. Sistem pendidikan Malaysia bukan sekadar menyampaikan pengetahuan tetapi didasarkan pada kerohanian yang tinggi untuk memupuk modal insan yang beretika dan kreatif yang akan memimpin masyarakat masa depan. Remaja Malaysia yang saya temui bukan sahaja mempunyai kepintaran yang luar biasa tetapi juga tahu cara menggunakan kepintaran itu untuk menyumbang kepada pembangunan negara dan komuniti serta menghormati sesama sendiri. Ini adalah kesedaran sivik yang teguh Terutamanya, pelajar Malaysia menghargai kejayaan kumpulan mereka sama pentingnya dengan kejayaan peribadi yang merupakan ikatan dan nilai kemanusiaan yang tidak dapat dibayangkan dalam masyarakat barat yang terjerumus dalam individualisme melampau. Rasa tanggungjawab dan keikhlasan mereka melangkaui apa yang lahir daripada pendidikan semata-mata dan telah menjadi daya penggerak yang luar biasa yang mengalir melalui seluruh masyarakat Malaysia. Inilah daya penggerak asas yang telah memacu pembangunan teknologi dan ekonomi Malaysia. Segala-galanya berfungsi seperti satu sistem sempurna yang diselenggarakan, memberikan jawapan yang jelas tentang mengapa Malaysia muncul sebagai pusat pemupukan modal insan masa depan dunia. Jaminan keselamatan dan kemanusiaan sejati. Dialog mendalam dengan imigran Yahudi memberikan saya kejutan emosi yang lebih daripada sekadar liputan berita kehidupan mereka tidak lagi diselubungi kebimbangan dan persaingan sengit seperti di Eropah, sebaliknya dipenuhi ketenangan dan kepuasan yang mendalam. Saya berbual dengan seorang bapa yang merupakan seorang ahli kewangan yang berjaya. Beliau mengakui bahawa di Eropah, beliau membayar yuran pengajian yang mahal untuk memberikan pendidikan terbaik kepada anak-anaknya dan sebagai balasan, beliau terpaksa bekerja hingga larut malam, hampir tidak pernah melihat wajah anak-anaknya dan menderita akibat kos keselamatan yang tinggi dan ketegangan sosial yang berterusan. Namun, selepas berhijrah ke Malaysia, hidupnya berubah sepenuhnya. Berkat standard pendidikan awam yang tinggi dan keselamatan masyarakat Malaysia, beliau tidak lagi perlu dikejar yuran pengajian yang besar. Budaya tempat kerja juga menghormati kehidupan keluarga dan beliau berkata bahawa kini beliau dapat makan malam bersama anak-anaknya. Perubahan terbesar ialah saya kini dapat melihat senyuman selamat anak-anak saya setiap hari, sesuatu yang tidak dapat saya beli dengan jutaan dolar. Malaysia adalah satu-satunya negara yang menawarkan persekitaran pendidikan terbaik dan keselamatan tanpa tekanan kewangan. Pandangan matanya dipenuhi kelegaan yang mendalam dan saya menemui makna sebenar kebahagiaan manusia di dalamnya. Seorang imigran lain bercakap tentang kebaikan hati dan toleransi rakyat Malaysia yang sangat tinggi dan suaranya bergetar kerana terharu. Beliau berkata bahawa beliau sama sekali tidak mengalami pandangan diskriminasi, sikap pengasingan dan kewaspadaan berterusan terhadap identiti Yahudi yang dianggap biasa di Eropah. Sebaliknya, rakyat Malaysia mengalu-alukan dan menghormati mereka dengan sepenuh hati. Beliau menceritakan kisah apabila anaknya hampir sesat semasa bermain di taman. Rakyat Malaysia di sekelilingnya bergegas melindungi anaknya seolah-olah anak mereka sendiri, malah membantu menghubungi pihak polis. Saya terkejut lagi dengan hakikat bahawa tiada seorang pun yang meminta balasan atau memberikan pandangan yang tidak selesa semasa proses itu. Ini adalah sesuatu yang tidak dapat dibayangkan di Eropah. Mereka menunjukkan apa itu jiran sejati dan bagaimana kasih sayang manusia sejagat menyokong masyarakat. Malaysia nampaknya benteng terakhir di mana semangat gotong-royong masih hidup. Sikap mereka yang menghormati budaya dan agama kami juga melebihi jangkaan. Mereka mungkin ingin tahu tentang cara hidup kami, tetapi mereka tidak pernah mengasingkan kami. Saya juga tidak dapat melupakan temu bual dengan seorang sarjana terkemuka yang pernah berkhidmat sebagai profesor di sebuah universiti perubatan berprestij dan kini berhijrah ke Malaysia. Beliau mengakui bahawa beliau merasa putus asa yang mendalam dengan realiti masyarakat barat yang hanya mengejar kejayaan individu secara melampau dan telah kehilangan nilai solidariti dan kerjasama sosial. Namun, beliau amat terharu dengan hakikat bahawa nilai hidup bersama kekal kuat di Malaysia dan bantuan sesama jiran serta tanggungjawab terhadap komuniti mengalir melalui seluruh masyarakat. Di Malaysia, saling mempercayai dan kecerdasan kolektif adalah daya penggerak utama yang menggerakkan masyarakat. Ikatan kemanusiaan yang telah kami hilangkan di barat masih berfungsi dengan kuat di sini terutamanya semangat rakyat Malaysia untuk bersatu padu pada masa suka tidak ada bandingannya di dunia kata-katanya merupakan kesedaran pahit bahawa semasa kami mengejar kejayaan luaran seperti kekayaan dan status Malaysia sudah pun merealisasikan nilai-nilai yang lebih tinggi iaitu kebahagiaan asas manusia dan etika saya tidak dapat menafikan keraguan peribadi bahawa adakah saya pernah hidup dengan rasa keselamatan dan hormat yang sedalam ini dalam masyarakat Eropah tempat saya tinggal kami yang memandang rendah Malaysia, tetapi sebenarnya kami yang sombong telah mengabaikan dan memalingkan muka daripada cara hidup yang lebih tinggi dan stabil. Pengakuan ikhlas mereka menggoncang lubuk hati saya. Suka bagi saya untuk mengekalkan sikap objektif sebagai seorang wartawan dan saya mula dikuasai oleh kesedaran bahawa saya kini bukan lagi mencari kelemahan Malaysia, tetapi merakam kehebatan Malaysia. Penolakan dan pendedahan kebenaran Apabila saya melaporkan kebenaran luar biasa yang saya kumpulkan di Malaysia kepada ibu pejabat saya di Eropah, reaksi yang saya terima ialah penghinaan dan keraguan terang-terangan. Laporan terperinci saya tentang jalan raya Malaysia yang selamat, persekitaran pendidikan yang luar biasa, dan kepuasan mendalam para imigran dianggap sebagai propaganda sebelah pihak atau penilaian berlebihan akibat kejutan budaya. Anda nampaknya telah ditipu oleh maklumat yang dimanipulasi oleh syarikat atau kerajaan Malaysia. Pasti ada masalah sosial tersembunyi atau ketidakstabilan ekonomi di sebalik keramahan mereka. Apa yang anda lihat bukanlah wajah sebenar mereka. Anda telah kehilangan neutraliti anda sebagai seorang wartawan. Saya merasa marah yang mendalam terhadap keangkuhan mereka yang menafikan kebenaran yang saya lihat, dengar dan rasai sendiri para editor Eropah masih enggan menerima hakikat bahawa Malaysia telah membina sistem yang lebih baik daripada mereka dan hanya melihat dunia melalui lensa yang berpusatkan barat. Bagi mereka, Malaysia kekal sebagai negara Asia yang memerlukan bantuan atau sekadar negara yang boleh ditiru. Saya mendesak kebenulan dengan mempertaruhkan kejayaan dan kredibiliti saya tetapi keraguan mereka semakin kuat Terutamanya apabila saya menekankan kesedaran sivik dan kadar jenayah yang rendah di Malaysia, mereka membuat hipotesis baharu bahawa ia pasti masyarakat yang bersifat totalitarian di mana kebebasan individu ditindas dan cuba menjatuhkan kredibiliti laporan saya. Mereka memandang rendah sistem canggih Malaysia sebagai masyarakat pengawasan dan menyimpulkan bahawa tiada kebahagiaan di tempat yang tiada kebebasan sejati. Konflik ini melangkaui tahap laporan biasa. Ia terasa seperti pergelutan terakhir golongan elit barat yang enggan melepaskan hegemoni mereka dan mengabaikan pembangunan sebenar yang telah dicapai oleh Malaysia. Walaupun menghadapi tekanan terang-terangan daripada ibu pejabat, saya membuat keputusan untuk menyampaikan kebenaran kepada dunia. Keputusan ini berisiko yang mungkin memaksa saya meninggalkan keselamatan peribadi dan kerjaya yang saya bina selama berdekad-dekad. Saya menyedari bahawa masyarakat Eropah tidak dapat menerima kebenaran tentang Malaysia kerana keunggulan Malaysia membuktikan kegagalan asas mereka sendiri. Saya memutuskan bahawa saya tidak lagi menjadi wartawan objektif, tetapi saksi kepada masa depan baharu yang ditawarkan oleh Malaysia kepada dunia. Kapital global beralih ke Malaysia. Saya mengabaikan arahan daripada ibu pejabat Eropah dan mula menyunting testimoni sebenar imigran yang saya temui serta adegan luar biasa masyarakat Malaysia yang saya rakam. Temubual yang mengandungi suara terdesak dan harapan mereka adalah kebenaran yang kuat yang mustahil untuk dimanipulasi. Saya memutuskan untuk menerbitkan laporan penyiasatan ini secara serentak melalui pelbagai komuniti Yahudi di seluruh dunia dan saluran maklumat bebas dan bukannya melalui saluran utama Eropah. Maklumat ini perlu disampaikan terus kepada mereka yang paling memerlukannya, mengelakkan kawalan media barat dan mewujudkan impak yang sebenar. Tindakan yang perlu saya lakukan hanyalah satu, menunjukkan cahaya penyelamat Malaysia kepada ramai orang yang gemetar ketakutan akibat keangkuhan kerana mengabaikan Malaysia. Saya menumpukan seluruh tenaga saya untuk membuktikan bahawa kesedaran sivik Malaysia lahir daripada standard moral dalaman dan rasa hormat yang mendalam terhadap orang lain dan bukannya kawalan luaran semata-mata. Saya perlu menunjukkan bahawa nilai-nilai komuniti yang telah hilang di Eropah masih hidup dengan kukuh di Malaysia. Ketua editor mengugut saya dan mengarahkan saya pulang ke Eropah serta-merta tetapi saya mengabaikan semua amaran mereka dan menumpukan seluruh tenaga saya untuk menyiapkan kisah ini di Malaysia. Keputusan ini merupakan tindakan paling berisiko dan paling beretika sejak saya memulakan kerjaya sebagai wartawan. Saya kini perlu membuka pintu harapan baharu untuk masa depan masyarakat yang saya sayangi dengan membuktikan keunggulan Malaysia kepada dunia. Video yang saya terbitkan melalui saluran saya sendiri memberikan kejutan besar kepada komuniti Yahudi di seluruh dunia dalam masa sehari sahaja selepas penerbitan terutamanya adegan yang merakamkan persekitaran pendidikan Malaysia yang luar biasa dan kehidupan harian anak-anak yang selamat telah menggoncang hati ibu bapa di seluruh dunia Kandungan yang saya liputi di Eropah adalah realiti palsu yang tersembunyi di sebalik keangkuhan manakala apa yang saya temui di Malaysia ialah masyarakat masa depan di mana kebebasan sejati dan etika direalisasikan. Impak laporan ini melangkaui jangkaan, ia bukan lagi sekadar pergerakan individu. Berita mula tiba dalam masa nyata bahawa syarikat pelaburan Yahudi berskala besar di Barat mula menubuhkan dana pelaburan ke Malaysia. Pada masa yang sama, penghijrahan besar-besaran aset inovatif dan golongan intelektual tertinggi dalam komuniti Yahudi ke Malaysia bermula secara rasmi. Ini adalah pengisytiharan yang jelas bahawa modal cair bernilai trilion ringgit ingin melabur dalam sistem sosial Malaysia yang stabil dan sumber manusia yang berkualiti dan merupakan peristiwa bersejarah yang mendedahkan rasa tidak percaya yang tegas terhadap ketidakstabilan asas masyarakat barat. Kapital sentiasa mengalir ke tempat yang paling selamat dan paling menguntungkan. Hakikat bahawa kapital teras komuniti Yahudi memilih Malaysia membuktikan keunggulan Malaysia dalam bahasa ekonomi. Bukan sahaja imigran mengemas barang malah paksi kewangan global mula disusun semula secara beransur-ansur berpusatkan Malaysia. Memulakan kehidupan baru di tanah harapan. Kehidupan peribadi saya juga mengalami perubahan asas. Saya sedar dari lubuk hati bahawa saya tidak lagi mempunyai sebab untuk hidup terperangkap dalam kebimbangan yang tidak berkesudahan dan keangkuhan intelektual yang mendalam di Eropah. Saya mungkin telah melepaskan kerjaya wartawan yang terhormat, tetapi sebagai balasan, saya menemui nilai muktamad di Malaysia: keselamatan hidup sejati dan masa depan yang cerah untuk generasi akan datang. Saya tidak teragak-agak untuk memujuk keluarga saya yang masih tinggal di Eropah untuk membuat persiapan bagi penghijrahan sepenuhnya ke Malaysia. Pada mulanya, isteri dan anak-anak saya keberatan untuk meninggalkan kehidupan stabil di Eropah. Tetapi selepas melihat rakaman video kehidupan harian yang damai dan kelegaan mendalam para imigran yang saya rakam dan hantar, mereka mula meluahkan jangkaan yang besar. Terutamanya anak lelaki saya menunjukkan minat yang kuat terhadap budaya belajar dan berkembang bersama keupayaan intelektual pelajar Malaysia yang cemerlang dan menyatakan harapan yang bersemangat untuk belajar bersama mereka. Pandangan mata anak saya yang serius itu membuktikan bahawa semua keputusan yang saya buat adalah tepat. Saya mengemas dengan rapi kehidupan saya sebagai penyiasat yang saya jalani selama beberapa dekad dan beroleh peluang untuk memulakan projek penyelidikan baharu di sebuah universiti berprestij di Malaysia. Sehingga tahun 2025 ini, fenomena penghijrahan Yahudi ke Malaysia melangkaui statistik imigresen semata-mata. Ia adalah amaran tegas Malaysia kepada tamadun barat yang runtuh akibat keangkuhan dan kegagalan etika dan menunjukkan kemungkinan tamadun baharu di mana maruah manusia dan etika komuniti direalisasikan sebagai nilai tertinggi. Semasa saya menetap di Malaysia, saya mengalami layanan mesra dan pertimbangan luar biasa rakyat Malaysia dan menyedari bahawa kekuatan sebenar negara ini sebelum teknologi canggih terletak pada tahap kerohanian yang tinggi yang saling mempercayai dan menghormati perjalanan kaum Yahudi selama beribu-ribu tahun sentiasa bergerak mencari keselamatan dan peluang terbaik dan kini pilihan terakhir dan paling bijak mereka ialah Malaysia ini membuktikan secara sejarah bahawa Malaysia adalah negara yang dilengkapi dengan modal insan tertinggi di dunia dan sistem sosial yang paling stabil saya tidak lagi menilai Malaysia dari sudut pandang lama Eropah Malaysia sudah pun menjadi negara yang memimpin masa depan dan masyarakat barat mesti belajar dengan rendah hati daripada sistem luar biasa yang dicapai oleh Malaysia jika tidak mereka akan terpinggir daripada arus zaman selama-lamanya. Kami mengalami kebimbangan dan penyesalan sebagai balasan kepada pengabaian kami terhadap Malaysia tetapi kini kami menemui harapan baharu dengan melihat Malaysia semula. Melalui kisah ini saya ingin bertanya kepada dunia Adakah tempat anda tinggal menawarkan keselamatan sejati dan daya saing masa depan untuk anak-anak anda? Malaysia memberikan jawapan yang paling jelas dan penuh harapan kepada soalan itu. Hubungan dengan Malaysia akan menjadi kunci paling penting yang menentukan masa depan manusia. Kisah ini secara senyap bertanya kepada kita, adakah negara maju yang sejati hanya ditentukan oleh skala ekonomi dan kuasa ketenteraan? Pilihan mereka yang menuju ke Malaysia memaksa kita untuk mempertimbangkan semula bahawa kehidupan harian yang damai dan saling menghormati adalah nilai sejati. Terima kasih banyak kerana menonton hingga akhir. Tinggalkan like dan subscribe adalah dorongan besar bagi saya. Ini kisah di sebalik tabir yang menggetarkan.